All right, good evening, guys. Good evening. We are going to the sea today to catch fish tenggiri or senangin with pae in Kuala Perlis. We can see how they do the activities and everything. That's the boat. That's Pa'ai, come already. That's our brother, Mr. Pa'ai, going to the sea, inshallah. Alright, Ameen. Inshallah, Ameen. So, all using the recycled things. Alright, let's go. See you guys. Inshallah. Hopefully we can catch a lot of fish today in Kuala Perlis, Kedah, Malaysia. Got to go. See. So now they refill the petrol using engine 200 Suzuki. This is the call to catch senangin and tenggiri. 3.20. Inch, I think. Yeah, it's very quite big fish. Only big fish, yeah. We only caught big fish, yeah. These are the boats. This is the lifestyle of village by the sea. So this is their routine day life. So peaceful. You can see birds there. Just waiting for preparation to go to the sea. So our captain need to check everything before we go there. Let's check it out. Okay, ni kru kita semak sikit, kita nak pergi mana ni? Kita ni nak pergi kalau aku senangin. Alright. Jauh dah ni abang kita, Hero Handsome ni. Hero Handsome mana? Pindah mana ni? Pindah Milan. Pindah Milan lah. Kalau so apa ni, single lagi boleh. Single boleh main cari ni. Rajin ni, rajin buat kerja ni. Tapi kena jumpa tekong dulu. Kalau tekong kita clear. Tahu lah nak pergi tau. Alright. Okay, preparation going to the sea to catch senangin and tenggiri. Alright, see you all. Oh, putih ni menggalang siapa? Mana ni? Ni. Dua bau putih depan. Tak boleh? Waktu hak lintah hari ni. Hak kita dah labuh ada lintah. Ambil nak awak lah. Okay, ni awak brother. From Kuala Perlis, Langkawi, Kedah. Hello, start semua boleh. Alright. Okay. Our captain today. Azahari. Azahari ya. We are in Kuala Perlis, Malaysia. If anyone want to come to Kuala Perlis, can find our captain. Still single, bujang tiga. Nice. And all this single. Wow. Yeah. Alright. That's the village by the sea. Okay. Deliver. Okay.
the competitions. It's all the fishing village. These are people that go and catch squid, seashells. This is their lifestyle. They stay in the village by the sea. Simple life. They eat good food. So we are on our way to go out. We find the right spot to release our nets in the sea. Yeah. Suzuki 200 4-stroke. Beautiful weather today. That's a miracle thing happened there. Wow. Miracle thing happened. Demang sikit bos, demang sikit video. Tak nak demang bos. Lan. Nah, demang. Gawang sikit, gawang sikit lan. Ha. Ada tekan, ada palu. Ha? Ha, tu pokok apa tu? Ha? Habis labuh tu.
tu lah nak tahu, jurai kat lampu pula itu. Main apa tu lampu? Kalau ada apa depan dia? Buka lampu tu. Nanti kita akan beli 3
kau ni memang kita buat nuri ni. Alhamdulillah. Nak lari mana tau? Ada ni dekat depan ni. Ambil makan. Ya, okey. Apa cerita ni? Hari ni kita buka penangin. Lagi kita makan-makan relax-relax dulu. Pasal lagi baru buka arah buka. Bagi siapa yang nak kan angin tu balik lagi. InsyaAllah kalau ada rezeki, mainlah ambil lah seorang tekot dapat penuri. Okey, Assalamualaikum. Alright. Macam dah Abang Remo. Gue nak cerita apa sikit. Abang Remo kita nak cerita sikit. Ni Abang Pida. Abang Pida. Alah. Abang Lam, duk channel sotong ni, duk channel sotong. Duk menyotong lah, menyotong. Oh, yeah. Lagi dia main sotong gurita, baik dia. Dia, baik duk pudut belakang pula. Dia. Alright, we really had a good time. After let the net go, then we eat, enjoy. And wish to get a good catch today. Alright. Subscribe. So hari-hari macam nak cerita sikit rutin harian ni, kerja hari-hari ni. Cerita sikit. Jadi dari pukul berapa sampai pukul berapa? Kami selalunya kalau keadaan macam ni, daripada keluar ke pukul 6 petang. Lepas tu dah garap pun semua, ada ikan, tak ada ikan kau. Kalau balas sekali, dua kali atau tiga kali, pukul 12, pukul 4, pukul 3, pukul 5. Kalau masuk kali kedua, je kain buruk ni. Kain buruk dah. Dia rutin hari-hari lah. Hari-hari. Kira duduk di darat banyak ke di laut banyak? Di laut banyak lagi. Alright. Darat untuk tidur saja. Darat untuk tidur. Apa nak makan senangi malam ni boleh main turun peletak kami. InsyaAllah. Langkawi. That's a Langkawi Island. Sana tu? Kuala Pali. Itu pulau panjang. Pantai Thailand. Oh, that's Thailand. Alright, these are their daily routine every day. They go to sea, catch fish, just to get some money. Their daily routine, but they really enjoy. They no stress, but they just enjoy. Okay, bye bye sikit. Alright, bye sikit. Semua abang macho kau lah boleh ni. The net. See what we got. Senangin. Penuh.
Senangin. That is Senangin. Yo, yeah. No. Yeah. Alright. Take back and repair the snap. Yeah, they have to repair. Other boat come and what we call accidentally cross the net. Okay, so okay, hasil tangkapan. Hasil tangkapan kami malam ini rezeki kami alhamdulillah. Berapa boleh ekor ni? Malam ni lah 30 ada lah, 30 ekor ada lah. 30 ekor. Memang tengok dia, tu dia. Tu dia. Ah, ni sah, siapa nak meh. Borong. Alhamdulillah. Senangin. Senangin, hasis. Tangkapan Senangin malam ni. Okay, that's our catch today. Senangin fish. Hello. Going to sell the fish now. Before we got crab as well. This is Mr. Fazli. Alright. Okay. Wait, hello. Dia pakai pay. Buat macam ni. Okey.